Penganggur menghadapi empat pertuduhan di Mahkamah Session dan Mahkamah Magistrate MUA berkaitan kes bunuh dan bakar rumah hingga mengorbankan tiga sekeluarga di Kampung Paya Redan Pagoh minggu lalu. Tertuduh Azman Memakno, 48 tahun, berhadapan tiga pertuduhan membabitkan kejadian bunuh ibu, bapa dan anak saudaranya, manakala satu lagi pertuduhan mendatangkan kecederaan bara. Namun tertuduh hanya mengangguk faham ketika pertuduhan dikemukakan oleh jurubahasa di hadapan Magistrate Suzana Mohtar. Tiada pengakuan direkodkan membandingkan kes terbabit di bawah bidang kuasa Mahkamah Tinggi. Mengikut pertuduhan pertama hingga ketiga, tertuduh didakwa membunuh bapanya Muhammad Nur Muhammad Yassin, ibunya Ara Abu Hamid dan anak saudara Nur Adriana Nur Hashim, 11 tahun. Ketiga-tiga kejadian itu berlaku antara 1 hingga 3 pagi di rumah di Jalan Sekolah Kampung Paya Redan 9 Ogos lalu. Oleh itu, tertuduh didakwa mengikut Seksyen 302 Kanun Kesiksaan yang memperuntukkan hukuman mati atau penjara sehingga 40 tahun dan jika tidak dikenakan hukuman mati, hendaklah disebat tidak kurang 12 kali. Mahkamah menetapkan 24 Oktober ini untuk sebutan semula kes itu serta tiada jaminan ditawarkan terhadap tertuduh. Sementara itu, di Mahkamah Seksyen tertuduh berhadapan satu lagi pertuduhan mengikut Seksyen 326 Kanun Kesiksaan kerana mendatangkan kecederaan parah terhadap seorang lagi anak saudara 14 tahun dengan menggunakan sebatang kayu, dan semua kejadian itu juga berlaku pada tarikh, tempat dan waktu sama.